Assalamualaikum. Hari ni kita pergi kat kedai emas Anwar. Kita beli emas, emas second hand dah kali ni. Emas second hand pun okey juga. Pre-love lah, pre-love. B, okey tak? Abang okey? Ya, nampak kedai emas. Mama tengah tunggu. Kita beli emas. Aman dengan kakak. Kedai emas Anwar di section 7 Shalam. Nak kena booking dulu. Kita macam pre-love ni macam dia letak dalam Telegram ataupun WhatsApp, kita terus lock, bayar full and then dia akan simpan untuk kita lah, dan kita pergi ambil. Kalau nak pilih-pilih dia memang tak akan tunjuk ni. Mari kita tengok kat depan tu macam mana. Jom. Dekat apa? Kak beli emas ke? Ha kak? Eh. Mana? Kawan kakak. Nak kena air tak? Ada air. Nak. Suasana dalam kedai emas Anwar. Ada tak? Ada? Mana mai? Wow. Berapa? 7.0. Berapa? 66. 66. 87. Okey. Okey, ni dia. Mas. True love. Ya, kakak cantik tak? Cantik. Nah. Ini siapa punya kak? Ha kak? Mama punya. Mama punya ke kakak punya? Ha. Mama punya. Mama punya. Okey.